Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video kali ini, kita akan bincangkan latihan sumatif 8, buku teks tingkatan 2, Sains KSSM, muka surat 201 hingga 203. Soalan yang pertama, kenal pasti jenis daya berikut. Okey, pelajar boleh lihat, ini adalah orang yang sedang memanah. Jadi, dayanya ialah daya elastik. Ingatkah lagi apakah maksud daya elastik? Daya elastik wujud apabila sesuatu bahan diregangkan atau dimampatkan. Okey, kita lihat gambar B. Ini ialah buah apa? Buah mangga mungkin. Buah mangga jatuh ke bumi. So, daya yang terlibat ialah daya graviti. Daya graviti ialah daya yang mengarah ke pusat bumi. Daya ini menyebabkan semua benda yang dilambung akan jatuh semula ke tanah. Dan daya ini juga menyebabkan buah-buahan jatuh ke tanah. Soalan yang kedua, nyatakan alat yang digunakan untuk mengukur daya dan unit SI untuk daya. Alat pengukurannya ialah neraca spring dan unit SI-nya ialah Newton. Dan simbolnya ialah N besar. Soalan yang ketiga, labelkan daya tindakan dan daya tindak balas yang bertindak pada objek dalam gambar foto 2 di bawah. Ini adalah jambangan bunga di dalam pasu dan berada di atas sebuah meja. Jadi pelajar boleh buat anak panah ke bawah dan labelkan daya tindakan. Okey, daya tindakan bertindak ke bawah mengikut tarikan graviti iaitu berat, dan anak panah yang menunjukkan ke arah atas itu adalah daya tindak balas. Soalan yang keempat, tandakan right pada aktiviti yang melibatkan tekanan atmosfera. Okey, kita ada 4 aktiviti di sini. Yang mana satu melibatkan tekanan atmosfera? Jawapannya ialah menyedut udara ke dalam peparu. Okey, itu melibatkan tekanan atmosfera. Okey, pelajar boleh tick di sini atau write. Dan yang kedua, minum air dengan penyedut minuman. Ini juga melibatkan tekanan atmosfera. Pelajar boleh write di sini. Okey, membuka pintu dan menggantung gambar pada dinding menggunakan paku tidak sama sekali melibatkan tekanan atmosfera. Soalan yang kelima, rajah satu menunjukkan sebatang paku ditanggalkan daripada sekeping papan menggunakan penukul jika daya sebanyak 5 Newton diperlukan untuk menanggalkan paku. Berapakah momen daya yang diperlukan untuk menarik penukul pada arah yang ditunjukkan dalam rajah satu? Okey, ini adalah rajah satu dan ini adalah paku dan ini adalah tukul. Okey, so daya yang digunakan adalah sebanyak 5 Newton. Jadi kita akan mulakan dengan menulis formula momen daya. Momen daya ialah daya dalam unit Newton darab dengan jarak tegak dari pangsi ke daya dalam unit meter. Di sini pelajar boleh lihat jarak ni ialah 15 cm. Jadi kena tukarkan ke unit meter. So, ambil sahaja 5 Newton yang diberi di dalam soalan, gantikan pada bahagian daya, iaitu kat sini 5 Newton darab 15 cm dibahagikan dengan 100 untuk penukaran ke unit meter. Jadi di sini pelajar tulis 5 Newton darab 0.15 meter dan jawapannya ialah 0.75 meter. Soalan 6, rajah 2 menunjukkan sebuah kereta mempunyai berat 1000 Newton. Luas sentuhan setiap tayar ke atas jalan adalah 0.1 meter persegi. Kirakan A, jumlah tekanan yang dikenakan oleh kereta ke atas jalan. Baiklah, kita lihat formula tekanan. Tekanan daya dalam unit Newton bahagi dengan luas permukaan dalam unit meter persegi. Jadi kita gantikan 1000 Newton okey ke dalam daya. Jadi dekat sini 1000 Newton bahagi
4 darab 0.1 meter persegi. Kenapa kita ambil 4? Disebabkan oleh ada 4 tayar. Okey. Jadi jawapannya ialah 2500 Newton per meter persegi ataupun Newton meter negatif 2. Okey, pelajar tahu ya, bila kita sebariskan Newton dengan meter kuasa 2 ni atau meter persegi ni, okey, bila kita bawa ke atas jadikan dia separas, yang positif 2 dia akan jadi negatif 2. Soalan B, tekanan yang dikenakan oleh setiap tayar ke atas jalan. Jadi, tekanan yang dikenakan oleh setiap tayar, kita ambil 2500 jawapan yang di atas tadi, kita bahagikan dengan 4. Okey, itu adalah 4 tayar. Jadi, tekanan yang dikenakan oleh setiap tayar ialah 625 Newton per meter persegi atau Newton meter negatif 2. Soalan yang ketujuh, seketul batu mempunyai berat 20 Newton dalam udara dan 15 Newton apabila direndam sepenuhnya di dalam air. Soalan A, tentukan perbezaan berat batu dalam udara dan air. Jadi kita ambil 20 Newton iaitu berat batu dalam udara, tolak 15 Newton berat batu di dalam air dan kita akan dapat perbezaannya 5 Newton. Soalan B, tentukan daya tujah ke atas batu itu. Jadi kita lihat formula, daya tujah sama dengan berat sebenar tolak berat ketara. Apakah maksud berat sebenar? Berat sebenar ialah berat objek di udara, manakala berat ketara ialah berat objek yang terendam di dalam cecair. Jadi kita ambil 20 Newton tolak 15 Newton, maka jawapannya ialah 5 Newton. Soalan C, terangkan sebab batu itu tenggelam di dalam air. Jawapannya ialah, ini adalah kerana berat batu lebih besar daripada daya tujah. Jadi, apabila berat batu lebih besar daripada daya tujah, maka batu itu tenggelam di dalam air. Soalan yang ke-8, suling ingin minum air di dalam gelas dengan penyedut minuman, tetapi air tidak dapat disedut masuk. Dia mendapati terdapat satu lubang kecil di atas penyedut minuman itu. Okay, kita lihat rajah 3 ada lubang pada straw ataupun penyedut minuman ini. Cadangkan cara yang perlu dilakukan untuk mengatasi masalah itu. Jadi, suling boleh menutup lubang dengan jari untuk menghalang tekanan atmosfera masuk ke dalam penyedut minuman supaya air naik apabila diseduh. Soalan yang ke-9, Mei Fong dijemput hadir ke suatu majlis yang diadakan di Padang. Tanah di Padang itu lembik. Dia mempunyai dua pasang kasut seperti dalam rajah 4. Cadangkan kasut yang sesuai dipakai oleh Mei Fong untuk menghadiri majlis itu. Berikan alasan anda. Okey, Mei Fong ada kasut P yang bertumit tinggi dan kasut Q yang bertumit rata seperti ini ya. Jadi yang mana satu yang lebih sesuai dipakai oleh Mei Fong? Jawapannya ialah kasut Q. Ini adalah kerana kasut Q mempunyai luas tapak yang lebih besar akan mengurangkan tekanan ke atas padang. Kasut tidak terbenam ke dalam tanah yang lembik. Apabila luas permukaan itu besar, maka ia menghasilkan tekanan yang rendah. Soalan 10. Azman ingin memindahkan cecair dari bika B ke bika A. Ini adalah rajahnya. Dia telah mencuba beberapa kali tetapi tidak berjaya. Apakah masalahnya? Ubah suaikan alat ini supaya dapat memindahkan cecair dari bika B ke bika A. Azman boleh mengubah suai alat menjadi seperti ini. Okey, di mana B lebih tinggi daripada A. Okey, pelajar boleh lihat gambar pertama ni. Tiup tidak dipenuhi dengan air dan hujung tiup di bika A pada kedudukan lebih tinggi daripada bika B. Jadi pengubahsuaiannya ialah tinggikan kedudukan bika B. Seperti dalam rajah ini,
tinggikan kedudukan bikabi. Yang kedua, isi tiup dengan air hingga penuh. Okey, pelajar boleh lihat di sini, ini adalah tiup dan isikan tiup ini dengan air hingga penuh. Sekarang kita akan jawab Masteri Kebat 8. Wan dan Nurul duduk di atas sebuah jongkang jongkit, iaitu pada rajah 6. Jongkang jongkit itu tidak seimbang kerana Wan mempunyai jisim sebanyak 45 kg, tetapi Nurul hanya berjisim 30 kg. Cadangkan cara Nurul boleh menyeimbangkan jongkang jongkit itu. Jadi caranya ialah Nurul perlu duduk lebih jauh daripada fulcrum. Ini adalah fulcrum ya, yang tengah-tengah ni adalah fulcrum, supaya momen daya bertambah untuk diseimbangkan dengan momen daya oleh Wan. Soalan kebat yang seterusnya ialah Encik Tan menolak sebuah kereta sorong di atas jalan berlumpur. Okey, sebagaimana dalam rajah 7, dia mendapati sangat sukar untuk menolak kereta sorongnya. Cadangkan satu pengubahsuaian yang boleh dibuat bagi mengurangkan tekanan yang dikenakan ke atas jalan. Terangkan jawapan anda. Pengubahsuaiannya ialah gunakan roda dengan luas permukaan yang lebih besar. Penerangannya, tekanan berkurang apabila luas permukaan bertambah. Kita rujuk kembali formula tekanan, iaitu daya per luas permukaan. Ini bermakna apabila luas permukaan bertambah, maka tekanan berkurang. Jadi, Encik Tan boleh menolak kereta sorong di atas jalan berlumpur dengan mudah. Cikgu harap semua pelajar telah pun faham latihan sumatif 8 dan masteri kebat 8. Teruskan belajar. Semoga video ini bermanfaat untuk semua. Jumpa lagi. Jutaan terima kasih saya ucapkan kepada semua subscribers. Tidak kira di mana anda berada, teruskan sokongan anda kepada channel saya. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan notifikasi lonceng agar anda tidak terlepas video terbaru daripada saya. Terima kasih kerana menonton video ini. Terima kasih.